Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Muhammad Adin Jadi hari ini saya nak kongsikan Tentang sorotan bagi program Satu Hari Satu Saranan okay, Program ni sebenarnya merupakan uh, Satu usaha yang sangat baik Dan bermakna Sebab matlamat utamanya Ialah untuk membentuk Peribadi unggul dalam kalangan masyarakat Melalui kongsian saranan dan nasihat nilai-nilai murni setiap hari. Jadi, program ini dilaksanakan dengan tujuan supaya setiap individu dapat mendengar, merenung dan mengamalkan saranan positif yang boleh membimbing mereka dalam kehidupan seharian. Ia bukan sekadar mendengar nasihat tetapi ia juga tentang bagaimana kita boleh ambil sesuatu pengajaran boleh mengambil satu sesuatu pengajaran itu daripada nasihat itu dan terjemahkan dalam tindakan seperti buat melakukan perbuatan baik jadi antara nilai-nilai yang diketengahkan dalam program ini ialah kejujuran, amanah, kesabaran, hormat menghormati dan tanggungjawab sosial. Lima nilai ini nampak biasa tetapi dia sebenarnya sangat penting dalam kehidupan seharian kita. Jadi kita dapat lihat uh, kerana kalau kita jujur orang akan percaya. Kalau kita amanah orang akan lebih menghormati kita. Kalau kita sabar, kita tak kita akan jadi tidak mudah untuk putus asa. Kalau kita tahu orang hormat orang lain, hubungan kita akan jadi lebih harmoni. Dan bila kita bertanggungjawab sosial, kita akan kita tak akan ambil berat uh, bukan saja tentang diri sendiri tetapi Uh, ...juga keadaan masyarakat sekeliling kita. Okay, jadi yang menariknya... ...saranan-saranan dalam program ini... ...disampaikan dengan gaya yang santai. Mudah difahami dan menyentuh hati. Kadang-kadang disampaikan melalui ucapan ringkas. Kadang-kadang dalam bentuk video pendek di media sosial. Atau juga secara siaran langsung di YouTube. Pendekatan macam ni sangat sesuai dengan zaman sekarang... Sebab cara penyampaian yang dekat dengan masyarakat akan lebih cepat sampai ke hati Selain itu, pelaksanaan program ini yang dilakukan secara konsisten setiap hari Telah memberi kesan yang besar kepada peserta Walaupun nampak kecil tetapi bila nasihat diterima setiap hari Ia sebenarnya menanam nilai positif secara perlahan-lahan dalam diri kita Sebab kata pepatah, sikit-sikit lama-lama menjadi bukit okay, program ini juga tunjukkan bahawa perubahan akhlak tak semestinya datang daripada hukuman atau teguran keras. Kadang-kadang perubahan itu bermula daripada satu nasihat yang lembut, satu perkataan yang baik, atau satu peringatan kecil yang menyentuh hati. Jadi secara keseluruhannya, program satu hari satu saranan ini memang berjaya menarik perhatian dan membina semangat untuk kita semua untuk Memberi semangat kepada kita semua untuk terus berubah ke arah yang lebih baik. Ia bukan sekadar program biasa, tetapi ia juga merupakan satu langkah yang mendidik jiwa supaya, supaya kita sentiasa mengingati Allah dan memperbaiki diri kita setiap hari. Okay, jadi sekian sahaja daripada saya untuk bahagian sorotan program. Sekarang saya nak teruskan lagi dengan refleksi program Satu Hari Satu Saranan. Okay. Bila kita renungkan semula program ini, banyak sebenarnya pengajaran dan kesedaran yang kita boleh ambil. Okay. Program ini memberi kita kesedaran yang mendalam tentang pentingnya saling menasihati dan saling memperingati antara satu sama lain dalam Islam sendiri. Amalan menasihati dengan cara yang baik adalah satu tanda kasih sayang dan keprihatinan kita sesama manusia. Jadi melalui program ini juga kita dapat belajar bahawa perubahan akhlak bukan berlaku sekelip mata. Ia memerlukan masa, usaha dan istiqamah. Kadang-kadang kita dengar satu nasihat tapi ia mengambil masa, dia mengambil masa yang agak lama untuk kita betul-betul berubah. Sebab tu program ini dilaksanakan secara berterusan, jadi hal ini secara tidak langsung dapat meningkatkan lagi, uh, meningkatkan lagi rasa ingin berubah dalam diri setiap orang. Defleksi utama daripada program ini ialah pentingnya istiqomah, okay? Atau dalam bahasa mudahnya konsisten dalam menyampaikan dan menerima nasihat. Kadang-kadang kita semangat di awal Tapi bila Bila lama-lama rasa menjadi Biasa dengan benda yang kita Ingin lakukan okay. Program ini dapat Bantu kita untuk kekal sedar bahawa Perubahan diri perlu Diteruskan setiap hari Walau, walau sekecil mana pun langkahnya Kita perlu mengubah diri kita Ke arah lebih baik Kita teruskan lagi usaha kita Untuk berubah mencari diri kita yang lebih baik. Selain itu, program ini juga dapat menimbulkan rasa tanggungjawab moral dalam diri peserta. Bukan sahaja untuk dengan nasihat tetapi juga untuk jadi contoh kepada orang lain. Okay, jadi bila kita terima saranan baik, kita cuba amalkan dalam setiap hari kita. Okay, dan bila orang lain tengok, mereka pun terinspirasi dengan dengan kita untuk melakukan perkara yang sama yang kita lakukan, perkara baik. Bukan perkara -buka buruk Okey, secara tidak langsung Hal ini akan menyebabkan uh, Kita menyebarkan kebaikan Tanpa perlu banyak bercakap Kita tidak perlu bercakap Tetapi kebaikan kita Orang ramai terinspirasi dengan kebaikan kita Jadi dia turut melakukan perkara yang baik okay. Program ini juga mengingatkan kita tentang nilai-nilai Islam yang sebenar seperti memberi nasihat dengan penuh hikmah, menolong dalam kebaikan, menjaga hubungan sesama manusia dan berbuat baik kepada semua orang tanpa mengira latar belakang. Contohnya seperti kita berbuat baik dengan setiap orang yang berada di sekeliling kita. Tidak kiralah dia tu siapa ataupun berbeza agama atau perbezaan budaya dan lain-lain. Okey. ini sebenarnya asas kepada keharmonian dalam masyarakat. Bila kita saling menasihati dan saling menghormati, masyarakat akan jadi lebih tenang, aman dan bersatu padu. Secara keseluruhannya, program satu hari satu saranan ini dapat memberi inspirasi besar kepada kita semua. Ia ia telah mengajar kita untuk terus memperbaiki diri. Tanam nilai ihsan dalam hati Dan belajar untuk menjadi lebih baik setiap hari Kita tak perlu jadi sempurna Tapi cukup kalau setiap hari Kita jadi lebih baik daripada semalam Kita cuba untuk memperbaiki diri kita Ke arah yang lebih baik Kalau semalam kita Kurang melakukan perkara baik Keesokan harinya kita Lebihkan melakukan perkara yang baik-baik Akhir kata, semoga semangat daripada program ini tidak berhenti di sini sahaja. Harapnya kita semua terus amalkan saranan yang telah dikongsi, sebarkan kebaikan dan bersama-sama kita membina masyarakat yang berakhlak, penyayang dan bersatu padu. Sekian itu sahaja perkongsian daripada saya. Baiklah, saya akan menerangkan tentang kelemahan atau dan juga kekuatan yang kita apa kekuatan yang kita mengajukan program ni dan apa kelemahannya adakah dia membantu masyarakat Islam untuk memahami tentang ekonomi Islam serta adakah ia akan menimbulkan salah faham ataupun merumitkan keadaan tentang ekonomi ni jadi saya adalah orang yang bertanggungjawab untuk menerangkan tentang isu ni serta memberi pandangan yang lebih luas kepada masyarakat Islam untuk menerima serta untuk mempelajari ilmu ni secara lebih mendalam dan saya akan dalam slide saya ni saya terangkan tiga poin yang penting Kekuatan antara dan juga kelemahan Dan yang pertama saya akan terangkan tentang kekuatan lah Jadi yang kekuatan ni saya ada tiga poin Tapi kita boleh dapat banyak lagi kan Tentang kekuatan-kekuatan Tentang ekonomi Islam ni kan Apa kekuatan yang kita anjurkan ni Jadi antara ini adalah tiga aspek yang penting Iaitu yang pertama Kita ada Meningkatkan kesefahaman antara umat Islam Jadi apa yang kita penting tu? Apa yang kita faham? tentang uh, kefahaman antara umat Islam ni Jadi, antara kefahaman ialah kita dapat membantu masyarakat Islam tentang memahami serta memberi pandangan lebih luas tentang um tentang ekonomi Islam ni seperti uh, prinsip keadilan, zakat dan juga larangan riba. Jadi, bila kita terangkan dan apabila kita anjurkan program ni, kita akan dapat meluaskan pandangan mereka tentang serta memberi mereka kefahaman yang sama tentang ekonomi Islam ni. Jadi ekonomi Islam ni adalah amat membantu serta mereka adalah sangat adil. Dan itulah yang kita terangkan tentang uh, kita membuat ekonomi berlandaskan prinsip Al-Quran dan Sunnah serta ajaran Nabi. Jadi benda aspek ni amatlah penting untuk menjadikan ekonomi Islam kita lebih kukuh serta lebih maju. Okeylah, kita akan teruskan dengan poin yang kedua tentang kekuatan program yang kami anjurkan ni. Jadi uh, poin yang kedua ni penting juga untuk saya terangkan kerana benda ni amatlah penting untuk menunjukkan yang program yang kita adakan ni kan amat-amatlah bermakna untuk meningkatkan ekonomi Islam. Jadi apa yang poin kedua itu ialah menyokong pembangunan ekonomi ummah. Jadi kenapa? Kerana a uh, kita dapat meningkatkan peranan institusi seperti zakat, wakaf dan koperasi Islam dan Membantu pembangunan ekonomi umat Islam Jadi apa yang saya maksudkan ni adalah Ni lah Okay Jadi apa maksud jadi semua ni Jadi Dalam Islam Kita untuk meningkatkan ekonomi kita Kita adalah Baiklah Jadi apa yang saya nak terangkan ni Kenapa dia memberi kekuatan dalam penganjuran program saya ni Jadi peng Baiklah jadi apa yang saya nak terangkan dalam benda ni Apa yang saya nak terangkan dalam poin ni kan betul tak Jadi dalam kenapa saya tekankan benda ni dalam program kami inilah Kerana ia memberi kekuatan Kerana kami membincangkan tentang langkah-langkah untuk memajukan ekonomi Islam Okey dalam Al-Quran dan Sunnah kita ada uh, Kita ada zakat Kita ada juga menjual beli Berniaga Jadi benda tu membantu untuk membangunkan ekonomi Islam jadi, apa kekuatan kita mengajukan program ni? Kita menyedarkan masyarakat cara-cara untuk kita memajukan orang Islam dengan cara yang berlandaskan Al-Quran dan Sunnah serta ajaran Nabi. Sebagai contoh yang kita ada tadi, awal. Kita ada wakaf. Kita ada zakat. Dan juga kita ada menjual beli. Jadi, benda ni, dia akan membantu meningkatkan ekonomi Islam kerana itu adalah perniagaan secara yang halal serta aa, sangatlah adil untuk masyarakat Islam dan tidak melanggar uh, larangan Allah SWT Jadi benda ni memberi, bagi saya adalah memberi kekuatanlah dalam pengajaran program ini dan benda ni amatlah penting untuk saya terangkan. Dan benda ni amatlah penting untuk saya terangkan kepada masyarakat Islam yang lebih terutama yang lebih terutamalah bagi saya adalah golongan-golongan muda untuk mengambil tahu serta mempelajari tentang benda ini. Untuk memajukan ekonomi Islam kita secara halal Dan tidak melanggarkan um, larangan Allah SWT Yang ketiga Yang poin ketiga yang saya akan terangkan adalah Kekuatannya ialah Menjadi platform pendidikan inovasi Jadi apabila kami anjurkan program ni Kami menarik golong-golong um, muda Seperti pelajar, golong-golong emas Jadi apabila mereka menyertai program ni Serta-merta jadi Serta-merta Uh, program kami ni akan menjadi suatu tempat mereka untuk menimba ilmu Jadi uh, program ini akan dapat memberikan ilmu kepada mereka tentang uh, ekonomi Islam Serta langkah-langkah untuk mereka untuk memajukan ekonomi Islam Jadi um, kelebihannya kami akan dapat memberikan mereka tentang ilmu Serta pengajaran kepada mereka untuk memajukan ekonomi Islam dalam pelbagai aspek Baiklah, kita akan lanjutkan yang slide ketiga adalah uh, Kelemahan penganjuran Jadi, setiap penganjuran mesti ada kelebihan dan juga kelemahan Jadi, kelemahan pertama yang saya boleh lihat adalah Golongan-golongan um, yang ingin menyertai ini kurang Terutamanya uh, golongan-golongan muda seperti pelajar Mungkin mereka kurang berminat dalam isu ini Ataupun mereka tiada masa untuk melakukan kerja, kerja sambilan dan mereka tidak kuranglah masa untuk menyertai program-program ilmu seperti ini jadi itu adalah kelemahan yang pertama yang kita boleh lihat jadi golongan-golongan emas pun mereka mungkin tidak dapat datang kerana tiada kenderaan ataupun tidak larat sakit ataupun pelbagai lagi golongan-golongan yang diwasa pun mungkin mereka akan sibuk dengan pekerjaan mereka menanggung keluarga jadi itu adalah kelemahan pertama lah jadi kita tidak mendapat sambutan oleh halat yang ramai Mungkin kerana sibuk ataupun mereka tidak minat dalam bidang-bidang ini yang kedua yang kita boleh lihat adalah Mungkin um, penyampaian yang tidak lebih, yang tidak efektif Jadi um, mungkin uh, penyampaian ceramah itu secara fakta ataupun teori saja Dan akan menyebabkan kalau kalayak yang menyentak itu akan cepat rasa bosan Jadi benda ni tidak akan meningkatkan kita punya penganjuran ni secara lebih efektif dan dia akan membuatkan am um, penganjuran ni akan kelihatan lebih bosan, sendu dan sebagainya. Jadi yang kelemahan ni perlu diperbaikilah. Jadi cara penyampaian uh, fakta tu perlu lebih menarik ataupun kita boleh melakukan aktiviti ataupun kita boleh um, melakukan video ataupun sebagainya. Jadi tidaklah secara bercakap saja. Dan uh, benda ni akan membosankan orang yang menyertai Jadi itu adalah kelemahan kedua yang saya boleh lihat Dan kelemahan yang terakhir yang saya boleh lihat adalah um, Kita kurang penceramah pakar yang dalam bidang ni Jadi yang kita tahu Penceramah perlulah pakar dalam bidang-bidang yang dia ingin ceramah kan Jadi dalam bidang ekonomi ni uh, kita kurang penceramah-penceramah bab itu dan tidak ramai mahir jadi, uh, benda ni akan menimbulkan kelemahan dalam program lah sebab uh, kita tiada penceramah yang mempunyai ilmu yang kuat dalam bidang ni dan kita perlu mencari seseorang yang pakar dalam ilmu ni untuk memberi pengajaran serta fakta tentang ekonomi Islam ni Jadi, itu menimbulkan kelemahan yang besar juga dalam penganjuran dan benda ni perlu diperbaiki dengan cara mencari orang yang lebih mahir dan Ataupun kita perlu sebelum memberi penyampaian tu, kita perlu mempelajari betul-betul lah. Jadi, kita tidak bercakap menggunakan akal fikiran, tapi kita perlu mempelajari. Jadi, benda ni amatlah penting untuk penganjuran, untuk memberikan ilmu yang lebih efektif, serta dapat membuka minda orang-orang muda ataupun umat-umat Islam di tentang ekonomi Islam. Jadi, itu adalah yang saya dapat lihat untuk kekuatan dan kelemahan penganjuran. Dan kita boleh teruskan dengan uh, dengan Ustaz Kemal ya. Ustaz Kemal boleh teruskan dengan pengisian ni. Okey baiklah. Yang seterusnya saya akan menjelaskan tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang boleh kita contohi dalam kehidupan seharian uh, dalam aspek ekonomi. Baiklah, um, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan contoh terbaik dalam dalam semua aspek kehidupan manusia Baginda bukan sahaja menjadi pemimpin agama tetapi juga merupakan tokoh teladan dalam bidang sosial, politik dan ekonomi yang boleh kita contohi. Akhlak Baginda yang uh, yang tinggi menjadi panduan kepada umat Islam dalam membentuk masyarakat yang adil, beretika dan penuh kasih sayang. Dalam kehidupan Baginda terdapat banyak nilai murni yang boleh dijadikan contoh. Antara yang paling penting ialah dalam aspek kejujuran, amanah dan kasih sayang sesama manusia ketiga-tiga nilai ini bukan sahaja sangat penting untuk hubungan peribadi tetapi juga menjadi asas kepada sistem ekonomi dan sosial yang seimbang okay, uh, untuk yang pertama dalam aspek kejujuran uh, kejujuran merupakan asas yang paling penting dalam setiap urusan terutamanya dalam bidang ekonomi. Tanpa kejujuran uh, tiada tiadalah apa kepercayaan. So apabila tak ada kepercayaan uh, maka tak akan ada keberkatan dalam rezeki. Baiklah uh, Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam terkenal dengan, dengan gelaran Al-Amin. Okey, apa tu Al-Amin? Al-Amin ni uh, merupakan istilah orang yang boleh dipercayai. Okey, itu gelaran untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu al-Amin. Okey, gelaran ini diberikan oleh masyarakat Arab uh, sebelum baginda menjadi rasul lagi. Aa, hal ini kerana kejujuran baginda dalam setiap tindakan dan perkataan aa, dan aa, dan perkataan. Selain itu, baginda juga tidak pernah menipu dalam urusan jual beli. Uh, dan juga tidak menindas pelanggan serta tidak menyembunyikan kecacatan pada barangan yang dijual. Maksudnya baginda Rasulullah SAW ni dia menjual dengan hati yang ikhlas. Ha, uh, macam tu. Okey, uh, ada juga dalam diceritakan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari uh, yang di mana Rasulullah SAW alaihi wasallam bersabda, Uh, peniaga yang jujur dan amanah akan bersama para nabi, orang benar dan para syahadah Okey, saya terangkan sedikit tentang hadis ni. Hadis ni menunjukkan betapa tinggi kedudukan orang yang jujur dalam urusan ekonomi. Okey. Uh, kejujuran uh, nilai kejujuran ini bukan sahaja membawa keuntungan kita di dunia tetapi juga dapat menjadikan bekalan untuk dibawa ke akhirat kelak. Okey, baiklah. Uh, seterusnya, antara sifat yang boleh kita contohi ialah sifat kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya yang menjadi asas penting dalam membentuk sistem ekonomi dan sosial yang adil. Okey, baginda sentiasa menasihati umat Islam agar sentiasa uh, hidup saling tolong uh, saling bantu-membantu dan tidak menindas antara satu sama lain. Okey dalam dalam sebuah hadis riwayat Muslim uh, tidak beriman seseorang kamu sehingga dia mengasihi saudaranya seperti mana dia mengasihi dirinya sendiri. Okey uh, saya jelaskan sikit uh, dalam hadis ini uh, ia menegaskan uh, bahawa kepentingan empati dan tolong-menolong dalam kehidupan seharian. Uh, contohnya kasih sayang ini bukan sekadar dalam bentuk kata-kata uh, tetapi juga melalui perbuatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa membantu golongan miskin, anak yatim dan orang yang memerlukan. Okey, dalam konteks ekonomi, kasih sayang bermaksud kita tidak mengambil kesempatan atau kesusahan orang lain. Okey, sebagai contoh, kita berniaga kita contoh apabila kalau kita nak berniaga kita tak boleh menaikkan harga atau sesuka hati. Kita tak boleh menaikkan harga sesuka hati atau menipu dan menjual barang yang tidak berkualiti. Contohnya kita jual, kita menipu dengan menjual barang yang rosak. Okey, selain itu, untuk konteks sosial pula kasih sayang ini mendorong kita untuk saling membantu tanpa mengira status seseorang atau kedudukan seseorang. Okey. seterusnya sifat kasih sayang inilah yang menjadi asas kepada masyarakat yang penyayang dalam masyarakat yang penyayang untuk kita merealisasikannya dalam kehidupan kita. Supaya kita dapat hidup dalam suasana yang sejahtera dan harmoni. Sebagai penutup untuk kesimpulan Okey, kesimpulannya, pelaksanaan ekonomi Islam bukan hanya bertujuan untuk mencapai kemajuan dari segi material uh, tetapi juga untuk membentuk masyarakat yang berakhlak mulia dan hidup dalam keberkatan. Okey, uh, setiap urusan ekonomi yang berpaksikan ajaran Islam perlu disertai dengan nilai-nilai murni yang telah di, diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan baginda. Sifat jujur, amanah, adil dan bertanggungjawab yang diamalkan oleh baginda bukan sahaja menjadi contoh terbaik kepada umat Islam malah menjadi asas kepada kestabilan dan keharmonian dalam masyarakat okay, Apabila nilai-nilai ini diterapkan dalam sistem ekonomi dan sosial maka segala bentuk penindasan, ketidakadilan dan penyelewengan dapat dialakkan Sekian, terima kasih